Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pada penonton-penonton YouTube ya. Di sini saya ingin melelong wang RM 10 ringgit ya. Sepuluh ringgit ya. The spelling is sepuluh ringgit. So wang kertas ini ya, saya ingin lelong pada harga mula RM5,000, dan jika ada yang berkenan hendak memilikinya, sila ya, telefon saya 016 maaf 266 oh sorry 277 9197. Di siri duit ini ya, saya telah simpan lebih kurang 35 tahun dulu. Okay. So dia agak pelik eh. RM10. Okay, ini bahagian depan dia. So tengok baik-baik lah. Fokus. RM10. Ini saya nak lelong eh. Dengan harga mula eh. RM5,000. Tolong saya eh. Yalah eh. Saya perlukan wang eh. Zaman sekarang minyak naik, barang naik semua. Eh, mau pakai sikit duit lah. Tolong saya eh. Mana tahu ada datuk-datuk eh. Datin-datin yang sudi nak tolong saya lah. Bukan kesian eh. Kita, saya jual eh. Kalau kesian tolong itu lainlah kebajikan masyarakat. Saya ingin menjual lah. Maksudnya saya memerlukan wang, anda boleh tolong dengan beli wang inilah. Okey, ini bahagian belakang dia. RM10. Bank Negara Malaysia. Ya, cantik ya. Memang saya sayang lah. Sebab ini koleksi yang amat-amat berharga bagi saya. Dan saya juga memiliki siri wang yang berikutnya lebih ya, ke hadapan sikit, maknanya ya, RM10 ya, ejaan kita ya. Okay, jadi anda boleh perhatikan perbezaannya. Kalau tadi lambangnya lain ya, sekarang agung ya, yang di Pertuan Agong yang pertama. Ini pun yang diputar aku yang pertama lah. Cuma tanda tangan lah ya. Tu tanda tangan lain governor. Ni lain governor. Cuma yang pelinnya RM10. Saya jual ini, ini murah sikit lah. Harga mula ya, letak RM3,000 lah. Boleh-boleh tengok lah. Mau kurang pun boleh ini. Ya, tak sama ya. Dia punya signature dia lah. Dan perkataan RM10. Dan saya juga ada memiliki koleksi ya, wang ini. Ini lain sikit lah ya. Bentuk dia sudah lain. Tadi bentuk macam ni, sekarang bentuknya sudah jadi ini lah. Lebih baru sikit lah. RM10. Signature. Okay. Ini different signature. Okay, jadi boleh call saya eh. Italian 016-277-9197. InsyaAllah. Terima kasih semua. Assalamualaikum dan salam sejahtera.